Wow, berkilat. Untuk projek kali ni aku nak mengecat rumah dengan epoksi. Aku buang semua 3 getah, kemudian sapu lantai dengan bersih. Untuk permukaan yang berketul-ketul dan tak rata, aku gunakan grinder. Budak kecil ni seronok pula. Lantai dah clear. Tak ada apa, kosong rumah. Mop lantai supaya permukaan bersih daripada habuk-habuk. Campuran nisbah 4 liter cat, 1 liter hardener. Kemudian kacau hingga sebati. Lepas tu terus apply cat di lantai. Untuk variasi color yang lain, sila tekan beg kuning di bawah. Terima kasih.